Ya. Yeah. Hey, oh, okay. Oh, okay. Oh. Tiga. Ha, mana tu bang? Okay. Ini pro kat ni. Ini pro ni. Tengok rambutlah. Tak. Dia Melaka youth player. Melaka. Let's go. Wei. Wei. Power, Sion. Senang. Boleh buat yang tu. Abang Safee pula. Awal dulu, tak apa. Awal dulu. Macam mana? Ha. Tak, bukan tendang. Kita tahu boleh sekali je. Itu warm up baru. Warm up. Sekali lagi. Ha. Alamak. Timbang apa? Sorry. Lepang tak pernah buat aku macam ni. Ni personal ni, Bil. Lepas geram. Berapa tadi dapat? Tiga. Nah. Ya, dah hilang rasa marah kat Nabil. Okey, jap. Bil, aku rasa kita gerak je lah. Ni battle yang sebenar ni, battle sebenar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Woi! Bang. Aduh. Safee, Sali. Pressure. Boleh. Mestilah boleh. Woi! Eh, dah angkat kaki. Okay, 50 at least. 3, 4, 7, 8. Thank you so much, everyone. Terima kasih semua. Guys, thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you, sir. Mas Safee, thank you. Selamat datang. Botak, terima kasih banyak. Thank you, everybody.